Oleh na, oleh tu di belakang ni ada. Kita arah eh bang, abang ni. Sini sini. Sengken. Ini mana mak marum marum ke mak mak jatuh. Mak, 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 Budi di mana? Di atas. Hah? Masa udah duluan dia? Iya. Nanti jalan deh, Pak. Ini maunya. Udah kena kau. Nah, mana? Aduh, enak sih di sini. Duduk dulu yuk. Duduk aja sendiri. Nanti diserbu sama maunya nanti. Udah, yuk. Ke hutan-hutan melalui kita berada di Puro Puro Uluwatu.